Assalamualaikum dan salam Sarawak maju makmur. Bersama saya Mariam Zanaria Ibrahim, tumpuan berita. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Peng serta isteri Puan Sri Datuk Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang memeriahkan majlis kesyukuran dan zikir marhaban sempena sambutan Maulidur Rasul peringkat Sarawak tahun 2023 pada malam Rabu. Majlis kesyukuran tersebut berlangsung dengan lancar di Masjid Jamek Sarawak, Kuching. Ia turut disertai Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Mohamad Asfia Awang Nasar, Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Undang-Undang MA63 dan Hubungan Negeri Persekutuan, Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Sarawak Dr. Hazlan Abang Hibni serta div-div kehormat lain. Setelah azan maghrib berkumandang dan solat fardu maghrib berjemaah selesai ditunaikan, para jemaah turut serta dalam bacaan Yasin yang dipimpin oleh Imam Besar Negeri Sarawak, Datuk Mustafa Kamal Ahmad Fauzi dan ceramah khas Maulidur Rasul bertajuk Sarawak Makmur Ummah Sejahtera yang disampaikan oleh Mufti Sarawak Datuk Kipli Yasin. Majlis kemudiannya diteruskan dengan para jemaah menunaikan solat fardu isyak berjemaah dan selepas selesai para jemaah turut serta dalam zikir marhaban yang dipimpin oleh kumpulan-kumpulan zikir bahagian Kuching. Seterusnya tetamu kehormat dan para jemputan menjamu selera dalam jamuan makan malam sebelum bersurai. Laporan seterusnya. Pendidikan merupakan aset penting bagi menentukan kejayaan pada masa depan terutamanya dalam era pembangunan teknologi pesat. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, pergerakan teknologi yang pantas berkembang telah menjurus kepada keperluan untuk anak-anak muda tekad menimba ilmu pengetahuan. Dalam hal ini, katanya, kerajaan negeri terus memperkasa sektor pendidikan di Sarawak meskipun ia di bawah tanggungjawab kerajaan persekutuan. Jelasnya antara inisiatif yang sedang dan akan dilaksanakan untuk lawas khususnya termasuk pembinaan Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Lawas, Pusat Kecemerlangan Teknologi Sarawak Sentex dan Maktab Rendah Sains Mara MRSM. Bagi kita di Limbang Lawas di bawah NRDA, kita telah peruntukan about 160 million untuk kita nak baik pulih. Malahan ada yang bina baru untuk dewannya, untuk rumah guru-gurunya, sekolah-sekolah. Daripada kerajaan itu, 160 million untuk Limbang dan Lawas. Beliau berkata demikian dalam majlis penyerahan bantuan persekolahan pelajar B40 bagi kawasan NRDA Lawas di Lawas pada Rabu. Sementara itu, Menteri Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak itu berkata, usaha melahirkan pekerja celik teknologi penting selaras dengan keperluan ekonomi semasa. Dalam pada itu, Dato' Amar Awang Tengah menggalakkan pembudayaan persaingan sehat sesama pelajar selain penglibatan dalam aktiviti kelab demi mencapai kemajuan menyeluruh. Paparan selanjutnya, Kerajaan Sarawak komited untuk menyediakan kemudahan pendidikan bukan sahaja kepada rakyat tempatan tetapi juga kepada kanak-kanak warga asing. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, Pusat Pembelajaran Komuniti CLC menyediakan pendidikan asas kepada kanak-kanak sehingga mereka mencapai umur 12 tahun dan seterusnya mengikuti pendidikan lanjutan di luar Sarawak. Jelasnya, Kerajaan Sarawak bersetuju meluluskan penubuhan CLC untuk kepentingan anak-anak pekerja ladang Indonesia di Sarawak mengikut garis panduan yang ditetapkan Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM. Ianya sangat dekat di hati saya sebab saya terlibat secara langsung dalam penubuhan Community Learning Centers yang membolehkan anak-anak kita daripada Indonesia yang berada di ladang bersama dengan ladang kelapa sawit, bersama dengan ibu bapa mereka dan yang berusia 12 tahun ke bawah, ya, 12 tahun ke bawah. Usaha telah kita jalankan bersama dengan kerajaan persekutuan khususnya Kementerian Pendidikan yang membolehkan kita menubuhkan CLC di negeri ladang-ladang khususnya di negeri Sarawak. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis ulang tahun ke-78 Hari Kemerdekaan Republik Indonesia di Kuching pada malam Rabu. Mengulas lanjut, beliau berkata pendidikan di CLC sememangnya inklusif dan dilaksanakan dengan baik dan terurus.
Manakala jawatankuasa akaun awam PAC Sarawak mengadakan lawatan penanda aras ke Dewan Parlimen serta jawatankuasa audit dan belanjawan di Jerman bermula 25 hingga 29 September ini. Tujuan lawatan tersebut adalah untuk memerhati dan mendapatkan pandangan tentang fungsi di jawatankuasa audit dan belanjawan Jerman. Ia membolehkan ahli PAC Sarawak memahami, mengenal pasti dan menyerlahkan perbezaan utama antara model sistem Parlimen Sarawak dan Jerman khususnya dalam fungsi jawatankuasa audit dan belanjawan. Pengerusi PAC Sarawak merangkap ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bertimaro Razaili Gapor yang mengetuai rombongan telah mendengar taklimat daripada pengerusi jawatankuasa pengauditan Bundestag Republik Jerman Martin Gerster mengenai peranan dan fungsi jawatankuasa berkenaan dan bertukar maklumat mengenai proses semak dan imbang untuk kedua-dua Dewan Perundangan. Di Kuching pula, Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS akan melakukan pengagihan tanglung bersempena perayaan pertengahan musim luruh tahun ini. Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng memberitahu acara itu adalah bagi menyemarakkan lagi sambutan perayaan tersebut di Taman Persahabatan Malaysia-China pada 29 September ini. Menurutnya acara itu akan bermula pada jam 6.30 petang dan tanglung akan diedarkan kepada para pengunjung. Now the objective of the event is to foster unity among Sarawak diverse community through the traditional activities of carrying lanterns by enjoying a walk and appreciating the beautiful glow of the moon. Beliau berkata demikian semasa sidang media perayaan pertengahan musim luruh di MBKS pada Rabu. Dalam pada itu, tegasnya pelepasan tanglung langit atau tanglung kunming adalah dilarang kerana akan menjejaskan laluan penerbangan dan rumah sekeliling. Dalam perkembangan lain, daftar pemilih tambahan bulan Julai tahun 2023 DPT BLN 7 2023 yang telah diberaku pada 19 September lepas telah diwarta secara rasmi pada Selasa. Sehubungan itu, ia dibuka untuk semakan selama 30 hari sehingga 25 Oktober depan. Perkara tersebut dimaklumkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPR dalam satu kenyataan yang dikeluarkan selepas pewartaan itu. Menurut SPR, daftar pemilih tambahan itu mengandungi 38,092 nama yang didaftarkan secara automatik sebagai pemilih baru melibatkan warga negara berumur 18 tahun dan ke atas dalam tempoh 1 Julai 2023 hingga 31 Julai 2023. Selain itu, terdapat 12,360 orang pemilih berdaftar telah memohon pertukaran bahagian pilihan raya, manakala 1,416 orang lagi merupakan pemilih yang bertukar status dan kategori pengundi. Justeru, SPR menyeru individu yang dinyatakan berkenaan untuk menyemak nama masing-masing dalam DPT BLN 7 2023. Terdapat 5 kaedah semakan bagi DPT BLN 7 2023 iaitu menerusi portal dan aplikasi di pautan berikut atau di talian yang tertera. Sekiranya nama tidak tersenarai, tuntutan boleh dibuat dengan mengisi borang C melalui aplikasi dalam talian atau hadir ke Pejabat Pilihan Raya Negeri. Pemilih berdaftar yang berhasrat membuat bantahan mahupun pertukaran ke bahagian pilihan raya pula perlu mengisi borang D melalui aplikasi dalam talian juga atau hadir ke Pejabat Pilihan Raya Negeri. Borang C dan borang D boleh dimuat turun dari portal Pejabat-Pejabat Pilihan Raya Negeri. Sekian edisi tengah hari bersama saya Mariam Zanariah. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Sebelum mengakhiri bulletin edisi tengah hari ini, saksikan sorotan Majlis Kesyukuran dan Zikir Marhaban sempena sambutan Maulidur Rasul peringkat Sarawak yang disempurnakan oleh Premier Sarawak di Masjid Jamek Sarawak, Kuching pada Rabu. Terlebih dahulu, saya mewakili warga kerja UKAS ingin mengucapkan salam Maulidur Rasul kepada semua umat Islam. Hashtag saluran informasi rakyat, salam UKAS.